akhir-akhir ini Ustaz sungguh banyak ceramah yang mengatakan adanya bid'ah hasanah. Okey. Menurut pandangan yang betul dan tepat dalam urusan agama, khasnya dalam bab ibadat, kita mesti ikut apa yang disuruh oleh Nabi dan jangan buat apa yang Nabi tidak suruh. Sebab yang dipanggil dengan hadis Nabi atau sunnah Nabi huwa ma yunsabu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam min qaulin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin. Segala yang disandarkan kepada Nabi, sama ada ucapan atau perbuatan atau takrir atau sifat. Sama ada sifat kejadian Nabi berjanggut, atau sifat akhlak Nabi, amanah, siddiq, tabligh, cara makan Nabi, cara berjalan Nabi, itu maknanya sifat Nabi. Semuanya dalam kategori hadis. Cuma yang kami tidak faham Pak Ustaz, apa makna takrir? Kalau fi'lin, apa yang disandarkan pada Nabi dari sudut perbuatan, kami tahu. Nabi buat salat duha, kami buat. Nabi buat salat tahajud dan witir, kami buat. Nabi buat salat sunat rawatib, kami buat. Itu maknanya yang disandarkan pada perbuatan Nabi. Okey, itu kami paham Pak Ustaz. Qaulin pula yang disandarkan pada ucapan Nabi juga kami boleh faham Pak Ustaz. Sebagaimana sabda Nabi dalam hadis sahih, innamal a'malu binniyat. Amal itu diterima oleh Allah berdasarkan niat. Maknanya keikhlasan niat. Hindarkan olehmu 7 dosa-dosa besar. Syirik, sihir, membunuh, dan lain-lain. Nabi yang ucap. Itu namanya ucapan yang disandarkan pada Nabi. Yang kami hendak tanya, Ustaz boleh tak fokus membahas masalah takrir? Takrir maknanya ketetapan Nabi. Ketetapan Nabi ini, maksudnya dalam bahasa kita, ayyakula ahadun amamahu sallallahu alaihi wasallam qawlan aw yaf'alu fi'lan fala yunkiru aw la yakunu amamahu walakin yuballighu alaihi fayaskut alaihi fasukutuhu hadza taqrirun lahu li'annahu la yuqirru amran ghaira masyru'. Bahasa mudahnya macam ini. Takrir ialah seseorang yang berkata di hadapan Nabi atau seseorang yang berbuat dengan perbuatan yang dilihat oleh Nabi
Lalu Nabi tidak mengingkarinya. Atau perbuatan yang disampaikan kepada Nabi, Nabi tidak lihat, Nabi tidak dengar, tapi disampaikan pada Nabi, lalu Nabi diam saja. Nabi tidak mengingkari. Fasukutuhu alaihi takrirun lahu. Maka diamnya Nabi itu adalah takrir pada Nabi. Sebab Nabi tidak dibenarkan mendiamkan sesuatu yang tidak disyariatkan. Ustaz buat contoh. Pada satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam mendengar dalam salat seseorang yang setelah takbiratul ihram dia baca Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Pada riwayat yang lain Nabi ada sebut. Sahabat meriwayatkan. Nabi berkata, dalam salat beliau mendengar ada orang yang menambah. Setelah sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd. Yang Nabi ajar. Tapi orang itu tambah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Kedua-dua peristiwa ini Nabi dengar. Ketika itu Nabi jadi imam. Kata Nabi setelah selesai salam, manil qail? Siapa yang cakap tadi Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira? Dalam riwayat yang lain, siapa tadi yang menambah? Selain Rabbana lakal hamdu, ditambah pula hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Lalu sahabat yang ditanya itu menjawab, ana ya Rasulullah. Saya wahai Rasul. Lalu Nabi sebut, ketika engkau ucap ucapan itu, aku lihat berpuluh-puluh malaikat turun mencatat ganjaran pahala untukmu. Nabi tidak buat Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Nabi juga tidak tambah Rabbana lakal hamdu dengan hamdan katsiran thayyiban. Nabi tak tambah. Sahabat tambah. Lalu Nabi tidak mengingkari. Ini yang namanya takdir. Ini namanya takrir. Ketetapan Nabi. Nabi pernah didatangi oleh seorang sahabat yang ketika beliau pergi ke padang pasir, penghulu perkampungan itu sakit. Dirawat tak sembuh-sembuh sakitnya. Lalu nampak seorang musafir yang singgah. Mereka minta jasa baik. Tolong tak? Boleh tak tuan tolong rawat kami punya penghulu, ketua kampung yang sakit. Lalu sahabat datangi. Sahabat tersebut hanya rawat dengan membaca surat Al-Fatihah kepada penghulu tersebut.
Dengan izin Allah sembuh. Kita pendekkan cerita. Karena penghulunya sembuh, penduduk kampung tersebut hadiahkan beberapa ekor kambing kepada sahabat Nabi. Sahabat Nabi ragu-ragu untuk menerimanya. Tapi karena diberi juga, akhirnya beliau ambil, beliau bawa ke Madinah, jumpa Nabi, lalu diceritakan, ya Rasulullah, saya diminta untuk merawat seseorang. Lalu saya baca surat Al-Fatihah. Dengan izin Allah sembuh. Pertanyaan saya ada dua. Boleh tak saya merawat pesakit dengan ayat Quran? Satu. Yang kedua, boleh saya menerima hadiah setelah saya merawat? Saya tak minta pun. Apa jawab Nabi? Lebih kurang. Sayang betul, aku tidak ikut kamu atau tidak bersama kamu. Kalau tidak, aku juga akan mendapat hadiah. Sayang betul, aku tidak bersamamu. Kalau aku bersamamu, aku juga akan mendapat hadiah. Hadirin dan hadirat, begitu Nabi mendapat berkhabaran dari sahabat, Nabi tidak mengingkari merawat dengan ayat Quran. Semua kita tahu ayat Quran adalah syifa, obat, penyembuh, penawar. Dan Nabi juga tidak melarang sahabat, oh jangan ambil, haram bagimu. No, no. Nabi diam saja. Padahal Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak boleh diam dalam perkara yang haram. Nabi bila diminta fatwa dan bila perkara tersebut memang haram, Nabi mesti sebut haram. Tapi dalam hal ini Nabi redha. Maknanya Nabi diam. Kalau Nabi diam itu maknanya Nabi redha. Contoh-contoh ini Ustaz beritahu kepada hadirin dan hadirat. Sebab sungguh banyak dari kalangan orang awam, malah bukan orang awam, sesetengah ustaz. Apa salahnya buat amal itu? Itu kan baik. Lalu digunakan dalil-dalil tadi. Mengapa tahlil tak boleh? Itu kan baik. Kita bukan menyanyi dangdut. Kita bukan berkaraoke. Kita baca la ilaha illallah. Kita beri makan orang ramai. Walau Nabi tidak buat, walau sahabat tidak buat, tapi itu kan baik. Hadirin dan hadirat, katakan kepada Pak Ustaz, Pak Ustaz, bukankah makna takrir atau ketetapan Nabi salah satu daripada cabang sunnah Nabi? Bila perbuatan yang dibuat itu dilihat oleh Nabi, dilihat oleh Nabi, lalu Nabi tidak tegur. Apa yang orang itu buat? Orang itu buat hari ini. Nabi telah wafat. Nabi tidak lihat. Nabi tidak berdiam diri karena Nabi sudah wafat. Tidak wajar itu dikatakan sebagai sunnah dan hukumnya boleh. Itu kan perkara baik.
Bukan masalah baik tak baik. Seperti umpamanya ingin membaca surat Yasin hari Jumaat atau malam Jumaat. Silakan tak baca, tak salah. Tapi tidak pernah datang dari Nabi membaca surat Yasin sempena hari atau malam Jumaat. Yang datang dari Nabi ada surat Al-Kahfi. Adapun surat Yasin, ada riwayat yang mengatakan man qara'a Yasin fi lailatin fa asbaha maghfuran lah. Siapa baca surat Yasin pada suatu malam, maka pada sebelah pagi dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Pada suatu malam, malam Ahad boleh, malam Rabu boleh, malam Isnin boleh, malam Jumaat boleh, sesekali. Tapi mengkhaskan malam Jumaat tidak datang dari Nabi. Apalagi Nabi bersabda dalam hadis lain, la takhussu lailatal Jum'ah biqiyamil lail. Jangan kamu khaskan malam Jumaat saja kamu qiyamul lail atau kamu isi dengan ibadat. Jangan khaskan malam Jumaat sahaja. Kita tidak larang, cuma mengkhaskan malam Jumaat saja punya fadilat begini-begini, itu maknanya awak telah reka. Lain halnya bila awak anjurkan baca surat Al-Kahfi. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Jadi Ustaz tidak heran kalau timbul pertanyaan dari jemaah sebagai orang awam. Ustaz saja keliru dalam memahami. Bila ada kematian yang datang dari Nabi, sahabat digalakkan oleh Nabi bawa makanan untuk keluarga yang sedang sedih. Sebab mereka sedang bersedih. Keluarga mereka ada yang meninggal. Mereka sibuk buat kerja-kerja. Siapkan ini, siapkan ini, siapkan ini. Sunnah Nabi bawa makanan. Hadiahkan untuk mereka. Bukan ramai-ramai datang ke rumah si mati dengan makan-makan. Hanya alasan apa salahnya? Walaupun Nabi tidak buat, walaupun sahabat tak buat. Yang namanya takrir itu perbuatan atau ucapan yang didengar oleh Nabi atau dilihat oleh Nabi atau yang disampaikan pada Nabi. Lalu Nabi tidak melarangnya. Sekarang yang Anda buat, Nabi dah tak ada. Definisi takrir itu, apa yang Nabi dengar, apa yang Nabi lihat, apa yang disampaikan pada Nabi. Syarat itu sudah tidak wujud. Itu sebabnya jangan reka-reka. Apa salahnya? Orang tak baca la ilaha illallah, tak boleh. Orang tak baca surat Yasin, tak boleh. Malah ada satu orang yang berkatakan, namanya saja Abdullah Yasin. Orang baca Yasin pun tak boleh. Bukan persalahan itu. Boleh. Tapi kamu khaskan malam Jumaat saja. Siapa yang telah tetapkan malam Jumaat saja? Nabi kata, fi lailatin, pada mana-mana malam. Begitu juga mereka gunakan dalil. Pada suatu hari Bilal lalu di hadapan Nabi, lalu Nabi tanya, apa amalanmu wahai Bilal? Bilal tanya, mengapa Tuhan tanya begitu ya Rasulullah? Kalau boleh saya tahu, ketika engkau lalu tadi langkah-langkahmu sama dengan langkah-langkah yang aku dengar dalam syurga ketika aku Mi'raj. Lalu Bilal pun berkata,
Aku tidak melakukan uduk, tak kira siang ke malam, musim panas ke musim sejuk, aku tetap melakukan salat sunat 2 rakaat. Itu pun sebenarnya salah. Sebab ada hadis sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mengatakan siapa yang uduk sebagaimana udukku, kemudian dia salat 2 rakaat sunat sesudah uduk, maka Allah ampun segala dosa-dosanya. Riwayat yang lain pula, maka baginya syurga. Ada hadis Nabi yang suruh. Bukan itu pertama kali yang dilakukan oleh Bilal. Kalaupun itu pertama kali dilakukan oleh Bilal, itu didengar oleh Nabi ucapan Bilal, dan Nabi tidak melarang, itulah takrir. Tolong hadirin dan hadirat, banyak sangat pertanyaan-pertanyaan semacam ini diajukan kepada para ustaz. Tolong, kalau ada orang buat statement, tanya sajalah kepada yang berkenaan, apa dalilnya, Pak Ustaz? Nah, kalau dia mengatakan, apa salahnya? Itu kan perkara baik. Nah, sekarang Ustaz dah beritahu definisi takrir. Ustaz ulang sekali lagi, sunnah Nabi adalah ucapan Nabi, perbuatan Nabi, takrir Nabi, dan sifat Nabi. Dalam bab takrir, mestilah ucapan tersebut didengar oleh Nabi, perbuatan yang dilakukan oleh orang lain dilihat oleh Nabi, atau disampaikan pada Nabi, lalu Nabi tidak ada apa-apa larangan. Itu namanya takrir. Oleh sebab itu, mendakwa, Ustaz itu tambah amalan itu, Ustaz itu buat tambahan itu, Ustaz itu buat tambahan itu. Apa salahnya? Tidak betul definisi takrir. Sebab Nabi tidak lihat, Nabi tidak dengar, Nabi tidak. Allahu Akbar. Yang paling berbahaya, bila makna takrir tidak difahami oleh para pendakwah. Timbullah apa salahnya. Istilah udai, kalau digunakan istilah apa salahnya, kita tambah ini dan itu, maknanya salahlah itu. Apa salahnya? Salahlah itu. Sebab kaedah dalam ibadat, kita mesti buat apa yang Nabi suruh, bukan mereka-reka cara baru. Mudah-mudahan penjelasan terakhir ini membuat kita faham khasnya makna takrir ketetapan Nabi, salah satu daripada unsur hadis Nabi atau sunnah Nabi. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan